Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Sedang jemaah sekalian Pertama dan selamanya kepada Allah Pada pagi yang berbahagia ini Allah masih lagi memberikan kita ruang dan peluang Untuk kita hadir menunaikan salat subuh pada jemaah seterusnya kita akan melanjutkan dalam tempoh lebih kurang 20 minit untuk kita sama-sama memahami uh, nasihat peringatan dari Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Asy-Syams. Baik, surah Asy-Syams kita akan baca ayat yang kelima. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسماء وما بناها Ayat yang kelima ini sebenarnya adalah Allah bersumpah dengan perkara yang kelima Perkara yang kelima ini Allah bersumpah yang bermaksud Wasamai demi langit Wama banaha serta pembinaannya Bana'a macam bina So diterjemahkan dengan pembinaannya Ok ayat ini jelas lagi terang Allah Ta'ala bersumpah demi langit Serta pembinaan langit itu okay. Kalau kita merujuk dalam tafsir Al-Wisbah Mengatakan walaupun Allah bersumpah demi langit tetapi ia masih lagi berkaitan dengan matahari kenapa kerana langit merupakan tempat matahari itu berada dan tempat matahari itu memancarkan sinarnya ayat ini Allah bersumpah demi langit dan pembinaannya dari sudut apa yang menyebabkan Allah menjadikan ia sebagai sumpah Yang ada pada langit Perkara apa apakah yang agung Pada ciptaan langit itu Kita merujuk Dalam ayat surah yang lain Iaitu surah An-Nazi'at ah. Lihat ayat 27 kita akan menemukan Allah mengagungkan penciptaan langit itu dan ayat nombor 28 Allah menyebutkan dua sudut kehebatan penciptaan langit jadi ayat ini berbunyi ayat nombor 27 28 surah an-naziat antum ashaddu khalqan amis samaa banaha ya ini Allah mengempelak orang-orang kafir yang tak mau beriman kepada hari akhirat Allah mengatakan apakah kamu lebih susah nak diciptakan ataupun langit yang telah dibinanya so dalam ayat ini Allah mengatakan menciptakan langit ini lebih lebih hebat daripada menciptakan manusia. Okay, apa kehebatan langit yang Allah ciptakan itu? Nombor satu, Rafa'asam kaha. Dia telah meninggikan binaan langit itu. Fasawwaha lalu menyempurnakan ciptaan langit itu. Okay, jadi ayat surah nazi'at ini Menambahkan memberikan kita maklumat kenapa Allah bersumpah demi langit dan uh, binaannya kerana langit itu hebat dari sudut Allah tinggikan dan dari sudut kesempurnaannya. Okay. Bagaimana dikatakan ketinggian langit itu menjadi sesuatu yang agung? Kita rujuk dalam surah ar-ra'd pada ayat yang kedua buka surah 249 Allah mengatakan Allahul ladhi rafa's samawati bighayri 'amadin tarauna Allah lah yang meninggikan langit tanpa mempunyai tiang langit ni tinggi daripada bumi tetapi tingginya langit itu kita tidak nampak ada tiangnya. Kemudian dari sudut apakah langit itu sempurna binaannya? Kita rujuk dua ayat dalam suratul mulk ayat 3 dan ayat yang keempat muka surat 562 dua ayat ini dalam Quran Allah mengatakan allazi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahman min tafau sampai hujung ayat Allah kata dialah yang telah menciptakan tujuh lapisan langit yang bertingkat-tingkat kamu tidak akan melihat pada ciptaan Allah yang maha pemurah itu apa? Sebarang ketidakseimbangan dan kita takkan jumpa ada sebarang kecatatan pada binaan langit. Allah menegaskan sekali lagi, kalau kamu cuba cari cacat celah binaan langit, Allah kata, kamu takkan jumpa sama sekali bahkan usaha kamu mencari kekurangan itu, ia hanyalah sia-sia. Okay, moga-moga dengan ayat-ayat sokongan yang telah pun kita sebutkan memberikan kita kefahaman apakah sebab Allah menjadikan binaan langit itu sebagai salah satu perkara yang sebagai sumpah. Okey, ayat yang keenam. Ini adalah sumpahnya Allah bagi perkara yang keenam, makhluknya yang keenam Allah bersumpah والأرض وما طحها والأرض demi bumi, وما طحها serta hambarannya. Sebab bersumpah demi bumi. Kali ini Allah mengagungkan pula. Ciptaannya pada bumi. Yang bumi itu Allah hamparkan untuk kemudahan makhluknya. Dalam taksian misbah, Pak Qur Syihab masih lagi membuat perkaitan walaupun ayat itu pasal bumi, tetapi ia masih lagi ada kaitan dengan matahari. Kenapa? kerana bumi tempat manusia menikmati cahaya matahari. Baik. Ayat ini mudah difahami, tak perlu saya uh, perincikan. Ada satu lagi ayat untuk membuat perkaitan antara ayat yang uh, ke-6 dan ke-5, kita boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat nombor 22. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha Wassama'a bina'a Dialah yang menjadikan bumi untuk hamparan dan langit sebagai bangunan Jadi Allah hamparkan bumi supaya makhluk manusia boleh menduduki bumi itu sebagai salah satu ni'mat Allah Subhanahu wa ta'ala Dan bumi pun Kita sedia maklum akan Keluasan bumi ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi sampai ayat yang ke-6 ni Tuan-tuan dan perempuan Sebelum kita masuk ayat yang ke-7 dan ke-8 Kita dapati Betapa indahnya Ayat-ayat ni Allah susun Sehingga kita menemukan Cara Allah menyusun ayat itu Ianya bentuk berlawanan ataupun berpasangan. Pada ayat yang pertama Allah bersumpah demi matahari. Lepas tu ayat kedua Allah bersumpah demi bulan. Ha, ini lawannya pasangannya. Dan pada ayat yang ketiga Allah bersumpah demi siang. Dan Allah juga bersumpah pada ayat berikutnya demi malam. Dan ayat yang baru kita baca sebentar tadi Allah bersumpah demi langit dan juga demi bumi. Dan ayat yang ketujuh adalah sumpah Allah yang ada kaitan dengan diri manusia. Ayat ketujuh sumpah Allah bagi perkara yang ketujuh. Okay, perkara ketujuh tu Allah bersumpah dengan apa? Wa nafsin wa ma Wa dan demi diri manusia Wa ma serta penyempurnaan kejadian ciptaan diri manusia. Ke okay. apa yang hebat pada penciptaan diri manusia itu? perkataan sawaha iaitu Allah menyempurnakan kejadian diri manusia kalau kita rujuk dalam tafsiran ada dua sudut. Apa makna sawaha? Allah menyempurnakan yang pertama sudut penciptaan manusia itu sendiri diri manusia itu yang kedua adalah sudut fitrahnya manusia. Okey. Apa yang dikatakan uh, penyempurnaan ciptaan manusia iaitu Allah ciptakan manusia sesuai mengikut bentuk dan keadaannya kita rujuk dalam ayat yang ke-50 surah qoha surah yang ke-20 allazi a'ta kull shay'in khalaqahu thumma hada tuhan kami kata nabi musa adalah yang telah memberikan kepada setiap sesuatu bentuk Kejadian yang sesuai dengannya. Allah Ta'ala kalau dia ciptakan sesuatu, mesti dia akan cipta yang sangat sesuai. Kemudian Allah Ta'ala memberikan petunjuk kepada apa yang telah Allah ciptakan. So, diri manusia ni, Allah cipta dia sempurna. Macam mana diri manusia itu nak berfungsi? Allah telah memberikan petunjuk bagi setiap diri manusia itu macam mana matanya nak berfungsi Allah berikan petunjuk bagaimana jiwa dia hati dia nak berfungsi Allah memberikan petunjuk bagaimana otaknya nak berjalan Allah telah memberikan petunjuk dan penyempurnaan penciptaan manusia yang kedua adalah dari sudut fitrahnya manusia itu baik fitrah manusia ni tuan-tuan dan puan Sebenarnya Allah ciptakan sudah pun merasakan dirinya mempunyai Tuhan yang Esa. Semua manusia Allah cipta fitrahnya merasakan bahawa dia mempunyai Tuhan yang satu. Ini disebutkan dalam surah Ar-Rum surah 30 ayat 30. Allah mengatakan faaqim wajhak lidini hanifa fitrat Allah. Jumpa tak perkataan fitrah. Fitrat Allah yang fataran Allah kata maka hadapkanlah dirimu ke arah agama yang agama itu jauh daripada kesesatan agama Allah yang difitrahkan bagi manusia menerimanya. Jadi hebatnya penciptaan diri manusia ni bukan sekadar jasmaninya, bukan sekadar rohaninya tetapi dari sudut sempurnanya manusia ini Allah ciptakan mempunyai fitrah mengakui Tuhan itu hanyalah satu. Dalam masa yang sama, ayat nombor lapan. Allah menyambung lagi. Hebatnya penciptaan diri manusia itu. Allah mengatakan, فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقُوَاهَا Ok, terjemahan ayat, فَأَلْهَمَهَا Lalu Allah mengilhamkannya Ilham Alhamaha Ilham Jadi Allah jadikan manusia ni Secara otomatiknya Dia ini manusia ini apa? Allah ilhamkan dia Fujuraha Dia dapat kenal Jalan yang mana Yang boleh bawa dia kepada kejahatan wa taqwaha dan diri manusia itu Allah memberi jalan kepadanya untuk mengenal jalan yang mana nak bawa dia menjadi seorang yang bertakwa. Dalam taksi Al-Tabari menjelaskan ayat tadi Allah nak memberitahu kepada kita tidak ada mana-mana manusia yang Allah ciptakan Melainkan Allah telah terangkan kepada manusia itu Apa yang patut dia buat Dan apa yang patut dia tinggalkan Jadi tidak ada lagi alasan Manusia dia tak tahu mana yang baik Mana yang buruk Nak kuatkan sifat ini Allah hantar lagi Rasul Allah turunkan lagi wa, wahyu. Tetapi, diri manusia ini dalam jiwanya sudah mengetahui tentang apa? Tentang keburukan dan juga kebaikan. Jadi kesimpulannya, Allah mengilhamkan kejahatan. Maknanya apa? Allah mengilhamkan supaya manusia mengetahui mana perbuatan yang menyalahi fitrahnya. Dan Allah juga menilhamkan kepada manusia Macam mana dia dapat menjalani kehidupan sesuai dengan fitrahnya Dan ayat yang ke-8 ni Kita kuatkan dengan dua ayat lain dalam surah yang lain Antaranya surah Al-Balad Ayat nombor sepuluh Wahadina gunajdin dan kami telah menunjukkan kepada diri manusia itu dua jalan. Dua jalan tu jalan apa? Manusia tu tahu jalan mana yang buruk, jalan mana yang baik. Satu lagi ayat dalam surah Al-Insan ayat nombor tiga. Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura sesungguhnya kami telah menunjukkan kepada diri manusia itu akan jalan sama ada dia nak jadi seorang yang bersyukur dia dah tahu dah jalannya ataupun dia nak menjadi kafir Allah juga telah menunjukkan kesannya ha, jadi tuan-tuan dan -tuan, puan rahimani wa rahimakumullah maka dapatlah kita mengetahui setiap diri manusia itu Memang Allah telah ciptakan Dia mengetahui akan dua jalan. Jadi setelah Dia mengetahui dua jalan, Dia kena buat apa? Jawapannya ada pada ayat yang berikutnya. Ayat yang berikutnya kita kena sambung esoknya. Insya Allah. Baik, jadi kita telah selesai ada lapan eh, ada tujuh perkara yang Allah jadikan sebagai sumpah esok kita akan buat kesimpulan kenapa Allah bersumpah dengan tujuh perkara itu dan apa sebenarnya yang Tuhan nak tegaskan sehingga bersumpah melalui sampai lapan ayat dan kita akan dapatkan jawapan Apa yang manusia ni kena buat Setelah Allah ciptakan dirinya Mengetahui mana yang benar Mana yang tidak benar Pada ayat yang berikutnya Moga-moga pendengar ringkas pada pagi ini Allah memberikan rahman, Allah memberikan keberkatan. InsyaAllah kita akan lanjutkan pada hari yang berikutnya. Kita sudahi pengisian ringkas kita pada pagi ini dengan tasbih. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر